Pada pengajaran dan pembelajaran saya pada hari ini, saya ingin murid berfokus kepada tajuk buruj. Objektif pembelajaran juga yang perlu dicapai oleh murid ialah di antaranya, pertama, murid boleh membina model buruj dengan menggunakan kreativiti sendiri. Sepanjang kamu buat aktiviti, kamu boleh melihat panduan pada kad tugasannya cikgu. Beri. Boleh? Dah bersedia? Dah. Okey, kita tengok grup mana yang paling best kali hari ini. Okey, murid boleh mula sekarang. Okay, semua pandang ke sudut sebelah kiri cikgu. Okey, ini di antara hasil-hasil lah. Okey, baik. Kumpulan yang hidup ni ialah kumpulan. Kumpulan berapa? Kumpulan? Tiga. Okey, bagi tepukan untuk kumpulan tiga. Okey, cikgu bagi satu reward untuk kumpulan tiga. Kumpulan tiga, wakilnya. Okay, awak buka stiker ni dan tampal dekat reward chart di bahagian belakang tu. Tampal dekat grup tiga. Okey, baik. Cikgu nak pilih kumpulan ataupun ada wakil nak memberi maklumat atau penerangan pada kawan? Ada tak grup yang ingin wakil? Okey, awak. Grup? Daripada grup? Grup dua. Okey. Boleh pegang ni cikgu rasa model ni. Okey, semua tengok sini. Kawan nak cerita ni. Buruj inilah buruj belantik yang menunjuk ke kutub utara. Dan buruj ini menyerupai seorang pemburu yang memakai tali pinggang serta memegang sebilah pedang. Dan buruj ini boleh dilihat dengan jelas antara bulan Disember hingga Februari. Maknanya buruj ini membentuk seperti seorang pemburu.